polis sedang mengesan pemandu kereta Prodoa Myvi yang berwarna hitam yang terlibat dalam kejadian langgar lari dengan kereta yang jenis sama berwarna biru di Shah Alam Selangor hari ini. Ketua Polis Daerah Shah Alam, Assistant Komisioner Muhammad Iqbal Ibrahim berkata, siasatan mendapati kemalangan itu yang membabitkan kereta Prodoa Myvi tersebut berlaku sekitar jam 4.55 minit pagi di kilometer 15.5 lebuh raya Persekutuan arah Kelang. Siasatan awal mendapati kejadian berlaku apabila Prodoa Myvi berwarna hitam yang sedang memotong di lorong paling kiri hilang kawalan lalu melanggar di sisi kiri sebuah lagi kereta jenis Myvi berwarna biru yang sedang bergerak di lorong tengah. Pelanggaran itu telah mengakibatkan Myvi biru hilang kawalan lalu melanggar tembok pembahagi jalan di sebelah kanan dan mengalami kerosakan di bahagian depan dan sisi. Sehingga kini pemandu Myvi hitam yang menyebabkan kemalangan masih belum membuat laporan polis. Saksi kejadian dan orang ramai yang mempunyai sebarang maklumat mengenai insiden itu diminta tampil bagi membantu siasatan.